See, ini kolam bapak saya yang penuh ikan kali Afrika. Tapi tidak tahu kenapa ikan kali ini pandai timbul. Memang tiada sudah kali Afrika dia tuh. Siapa kanal pokok nih? Bijinya di luar. Jagus. Cantik kan? Kemarin sempat tolong di sini saja. Sebelum hujan. Sekarang musim hujan tinggallah sendiri. Awan sudah hitam loh. Udah sulap dia orang. Tunggu bapak saya. Mama sama bapak saya sedang menginjin padi. Perfect time. Rusak udah bilang bapak saya. Coba kita tengok. Dia boleh baiki kan tidak?
paladan ko na sana, no? Yung paladan ko na huli. Okay. Nasa ko ngamot ini. Sidang-sidang ko ito lang. Paladan na ba sana eh? Ujung na ini. Sana ini. Paling-paling. Sana nak ko pa paray.